Baik, menjelang aksi persahabatan menentang Britain dan Jepun yang bermula esok hingga 24 April ini, pihak pun terpaksa berlatih di bulan puasa. Ketua Jurulatih Skuad Hoki Lelaki Negara Arul Selvaraj gembira dengan perkembangan yang diperlihatkan anak-anak buahnya. Faktor kecergasan antara yang ditekankan oleh Arul selain teknik pukulan sudut penalti dan pertahan. Esok more on our build-up play and our concept itu saja. Yeah. Because kita ada training satu jam setengah, so saya just focus yang paling saya perlu tumpukan untuk tournament ni sahaja. Tambah beliau, latihan hanya akan dijalankan di waktu malam sahaja di sepanjang bulan puasa ini. Dan beliau akan menerapkan taktikal beliau sendiri memandangkan kedua-dua lawan berkenaan kini dalam persiapan menghadapi Sukan Olimpik Tokyo 2020 Julai ini.